semua, saya Cikgu Tan. Dalam video ini, Cikgu akan menerangkan bab tiga keseimbangan pendapatan negara dan dasar fiskal. Subtopiknya iaitu 3.6 Perbelanjaan Kerajaan dan Fungsi Perbelanjaan. Apakah yang dimaksudkan sebagai perbelanjaan kerajaan? iaitu definisi kita akan lihat pada subtopik ini. Jenis-jenis perbelanjaan yang terlibat dan juga apakah bentuk fungsi perbelanjaan iaitu kita akan melihat dari segi kelop fungsi perbelanjaan. Untuk jenis-jenis perbelanjaan kerajaan terbahagi kepada dua iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Dan yang terakhir, kita akan melihat faktor-faktor yang menentukan perbelanjaan kerajaan G. Sebenarnya, perbelanjaan kerajaan G adalah dari semasa ke semasa supaya jentera pentadbiran berjalan lancar. Baik, pertama sekali kita akan lihat tentang definisi perbelanjaan kerajaan. Perbelanjaan kerajaan iaitu simbolnya G government expenditure iaitu jumlah perbelanjaan kerajaan yang dilakukan pada tahun semasa adalah berdasarkan belanjawan negara yang ditetapkan oleh Kerajaan Persekutuan pada tahun sebelumnya. Perbelanjaan Kerajaan G adalah dari semasa ke semasa supaya jentera pentadbiran berjalan dengan lancar. Ini adalah tujuan untuk menjalankan perbelanjaan kerajaan. Fungsi perbelanjaan kerajaan ia merupakan Gelok atau persamaan yang menunjukkan hubungan antara pendapatan negara dengan perbelanjaan kerajaan. Bentuk fungsi perbelanjaan kerajaan adalah seperti berikut, iaitu ia adalah berbentuk mendata. Untuk paksi X, iaitu kita akan melabelkan pendapatan negara dalam RM juta. Untuk paksi Y, kita akan melabelkan perbelanjaan kerajaan dalam RM juta. Jangan lupa untuk labelkan origin. Disebabkan fungsi perbelanjaan kerajaan adalah berbentuk mendata, ia adalah selari dengan paksi pendapatan negara, iaitu G0 adalah merupakan satu garis yang mendatar. Contohnya G adalah 50000. Berdasarkan rajah, fungsi perbelanjaan kerajaan G 50000 adalah menunjukkan bahawa jumlah perbelanjaan kerajaan yang ditetapkan adalah sebanyak RM 50000 juta. Perubahan perbelanjaan kerajaan sekiranya di meningkat. Apakah yang akan berlaku apabila perbelanjaan kerajaan meningkat? Apabila kerajaan menambahkan perbelanjaan, sudah tentunya fungsi perbelanjaan kerajaan akan berpindah ke atas dan kita akan melihat kelopnya iaitu untuk paksi x pendapatan negara bracket dalam RM juta untuk pasi Y perbelanjaan kerajaan dalam RM juta. Jangan lupa untuk labelkan origin. Pada asalnya G kosong, sekiranya G meningkat, ia akan meningkat menjadi G2. Apabila kerajaan menambahkan perbelanjaan, fungsi perbelanjaan kerajaan tersebut berpindah daripada G kosong kepada G2 Dan pertambahan ini menunjukkan bahawa ia adalah berlaku akibat daripada pelaksanaan dasar fiskal mengembang. Ingat ya, perpindahan keluk G ke atas adalah akibat daripada pelaksanaan dasar fiskal mengembang iaitu G naik dasar fiskal mengembang berlaku. Apakah yang akan berlaku sekiranya perubahan perbelanjaan kerajaan iaitu G turun? Sama-sama kita lihat gelobnya iaitu paksi X pendapatan negara dalam RM juta, faksi Y, perbelanjaan kerajaan dalam RM juta. Jangan lupa untuk labelkan O origin pada asalnya iaitu G kosong. Sekiranya perbelanjaan kerajaan G turun, ia akan menyebabkan G kosong ke G1. Apabila kerajaan menurunkan perbelanjaan, fungsi perbelanjaan berpindah ke bawah iaitu dari G0 ke G1 Perpindahan keluk G ke bawah ini adalah akibat daripada pelaksanaan dasar fiskal menguncut Ingat bahawa dasar fiskal menguncut melibatkan G turun Jadi perpindahan keluk G Kebawah adalah akibat daripada pelaksanaan dasar fiskal mengunjuk. Jenis-jenis perbelanjaan kerajaan Perbelanjaan kerajaan terdiri daripada dua iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan kerajaan. Di sini kita lihat rajahnya iaitu perbelanjaan kerajaan terbahagi kepada jenis perbelanjaannya iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Apakah yang dimaksudkan sebagai perbelanjaan mengurus? Apakah yang dimaksudkan dengan perbelanjaan pembangunan? Perbelanjaan mengurus iaitu perbelanjaan yang dilakukan untuk membiayai pentadbiran kerajaan dan memberi perkhidmatan kepada orang ramai. Ia adalah bersifat berulang-ulang. Contohnya, gaji kaki tangan awam. Pada setiap bulan, iaitu gaji kaki tangan awam akan diberi, ia merupakan bersifat berulang-ulang. Ia merupakan perbelanjaan mengurus. Perbelanjaan pembangunan iaitu ia dimaksudkan sebagai perbelanjaan kerajaan untuk menambah kemudahan infrastruktur dan kemampuan ekonomi untuk mengeluarkan barangan pada masa hadapan. Ia adalah tidak bersifat berulang-ulang. Contohnya, kos membina sekolah iaitu kos membina sekolah hanya melibatkan sekali sahaja, iaitu ia tidak bersifat berulang-ulang. Perbelanjaan pembangunan yang lain adalah seperti membina hospital, membina jambatan, membina lebur raya dan sebagainya. Faktor-faktor yang menentukan G iaitu perbelanjaan kerajaan. Antaranya ialah matlamat ekonomi yang hendak dicapai. Kedua iaitu peningkatan perbelanjaan kerajaan terhadap ICT dan pertahanan selaras dengan arus perubahan global. Seterusnya, kita akan lihat subtajuk iaitu 3.7 Penentuan Keseimbangan Pendapatan Negara dalam Ekonomi Tiga Sektor. Kita akan lihat bahagian yang pertama. Apakah yang dimaksudkan sebagai ekonomi tiga sektor? Sebenarnya, ekonomi tiga sektor melibatkan tiga pelaku ekonomi iaitu pelaku ekonominya terdiri daripada isi rumah maka ia melibatkan C kedua ia melibatkan firma iaitu ia melibatkan pelaburan dan yang ketiga ia melibatkan kerajaan iaitu ia melibatkan G maka kita dapat lihat dalam fungsi AE tersebut melibatkan C melibatkan I dan juga melibatkan G. Maksud ekonomi tiga sektor iaitu kegiatan ekonomi yang dijalankan oleh isi rumah, firma dan juga kerajaan. Ia juga disebut sebagai sistem ekonomi tertutup dengan penglibatan kerajaan. Dalam ekonomi tiga sektor sektor negara asing tidak wujud. Apakah peranan kerajaan? Peranan kerajaan adalah yang pertama mengutip hasil cukai kerajaan. Maka ia melibatkan T iaitu tax cukai. Kedua, ia melibatkan perbelanjaan kerajaan iaitu G government expenditure. Maka kita lihat peranan kerajaan melibatkan T dan juga G. Seterusnya, kita lihat raja aliran pusingan pendapatan dalam ekonomi tiga sektor. Di sini, kita lihat bahawa terdapat tiga pelaku ekonomi iaitu firma, isi rumah dan juga kerajaan. Dan ia melibatkan upah, bunga, dividen dan juga untung. Dalam firma membuat pembayaran ke atas isi rumah. Dan isi rumah melakukan pembelian iaitu C consumption yang terlibat iaitu dia melibatkan pembelian barang dan perkhidmatan. Dan untuk Sektor yang seterusnya iaitu isi rumah membayar cukai ke atas kerajaan dan juga kerajaan akan membelanjakan ke atas firma. Ingat bahawa firma akan bayar tax kepada kerajaan dan juga kerajaan akan memberi upah bunga dan juga apa-apa yang berlibatkan wang kepada isi rumah. Apakah yang dimaksudkan dengan aliran pusingan pendapatan? Jelaskan aliran pusingan pendapatan bagi ekonomi tiga sektor. Di sini kita lihat raja iaitu ia melibatkan perma, isi rumah, kerajaan di mana kita lihat bahawa firma membuat pembayaran ke atas isi rumah dan aliran wang yang terlibat ialah gaji, upah, sewa, bunga dan untung. Untuk isi rumah membuat pembayaran ke atas firma iaitu ia melibatkan perbelanjaan penggunaan iaitu C, consumption yang terlibat. Bagi isi rumah perlu membayar cukai iaitu T yang terlibat firma juga perlu membayar cukai maka cukai juga terlibat iaitu T kerajaan melakukan perbelanjaan ke atas firma dan juga isi rumah maka ia melibatkan perbelanjaan kerajaan iaitu G seterusnya kita lihat bahawa isi rumah yang tidak habis melakukan perbelanjaan dia akan melakukan tabungan sebahagiannya akan digunakan untuk perbelanjaan penggunaan iaitu pendapatannya akan digunakan untuk perbelanjaan penggunaan C dan sebahagian yang tidak habis dibelanjakan ataupun baki perbelanjaan tersebut isi rumah akan melakukan tabungan iaitu S ke atas institusi kewangan Seterusnya, institusi kewangan memberi pinjaman kepada pelabur dan firma dapat melakukan pelaburan maka i terlibat. Sama-sama kita lihat huraiannya. Aliran pusingan pendapatan merujuk kepada aliran pendapatan dan perbelanjaan yang berlaku antara sektor-sektor ekonomi iaitu sektor isi rumah, sektor firma dan juga kerajaan. Aliran pusingan pendapatan ekonomi tiga sektor melibatkan sektor isi rumah, firma dan juga kerajaan. Isi rumah akan menerima pendapatan daripada firma iaitu gaji dan upah, sewa, bunga dan untung kerana isi rumah telah menawarkan faktor pengeluaran kepada firma untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Isi rumah akan menggunakan pendapatan tersebut untuk membeli barang dan perkhidmatan yang dikeluarkan oleh firma dan ini dinamakan perbelanjaan penggunaan. Namun Sebahagian daripada pendapatan itu akan ditabungkan dalam institusi kewangan. Tabungan merupakan bocoran dalam aliran pusingan pendapatan. Institusi kewangan akan meminjamkan tabungan isi rumah kepada pelabur untuk membuat pelaburan dalam firma. Pelaburan merupakan suntikan dalam aliran pusingan pendapatan. Kerajaan akan mengenakan cukai terhadap isi rumah dan firma. Isi rumah dikenakan cukai pendapatan perseorangan manakala firma dikenakan cukai keuntungan syarikat. Cukai merupakan bocoran dalam aliran pusingan pendapatan. Cukai merupakan sumber hasil kerajaan. Dan kerajaan akan menggunakan hasil cukai untuk membuat perbelanjaan kerajaan yang disalurkan melalui isi rumah dan firma. Misalnya, kerajaan akan membayar gaji dan upah kepada isi rumah yang bekerja sebagai kaki tangan kerajaan. Kerajaan pula akan membina jalan raya, jambatan sekolah dan hospital kerajaan melalui pelaburan yang dilakukan oleh firma. Perbelanjaan kerajaan terhadap isi terhadap firma dan isi rumah merupakan suntikan dalam aliran pusingan pendapatan. Oleh itu, dalam ekonomi tiga sektor, mengikut pendekatan penawaran agregat, perbelanjaan agregat Keseimbangan pendapatan negara dicapai apabila Y sama dengan C campur I campur G. Manakala mengikut pendekatan bocoran suntikan, keseimbangan pendapatan negara dicapai apabila S campur T sama dengan I campur G. Konsep-konsep ekonomi tiga sektor iaitu kegiatan ekonomi yang dijalankan oleh isi rumah, firma dan juga kerajaan. Ia disebut sebagai sistem ekonomi tertutup dengan penglibatan kerajaan. Untuk sektor negara asing, tidak wujud. Ingat ya, terdapat dua peranan kerajaan iaitu mengutip hasil cukai kerajaan dan juga yang kedua iaitu perbelanjaan kerajaan. Cukai. Apakah yang dimaksudkan sebagai cukai? Iaitu hasil kerajaan untuk membiayai perbelanjaan kerajaan G dan melakukan pelaburan awam iaitu IG investment of government cukai cukai terdiri daripada dua jenis iaitu cukai langsung dan juga cukai tak langsung bentuk-bentuk cukai di Malaysia iaitu terdiri daripada cukai progresif cukai proporsional dan juga cukai regresif Cukai progresif ataupun cukai berkadar iaitu kadar cukainya semakin tinggi apabila pendapatan bertambah. Contohnya cukai pendapatan perseorangan. Cukai proporsional ataupun cukai sekaligus ataupun cukai tetap ataupun cukai lamsam. Ini merupakan jenis cukai yang perlu kita fokus dalam ekonomi tiga sektor iaitu cukai sekaligus adalah kadar cukainya tetap walaupun pendapatannya bertambah contoh bagi cukai sekaligus adalah seperti cukai tetap iaitu cukai pendapatan tersebut adalah tetap fungsi cukai satu garis lurus yang selari dengan paksi pendapatan. Aktivitinya, sila lukiskan fungsi cukai proporsional. Cukai regresif. Kadar cukainya semakin menurun apabila pendapatan bertambah. Contohnya, cukai jualan ke atas barang keperluan penting seperti beras. Fungsi cukai dalam ekonomi tiga sektor cukai tetap ataupun cukai lamsam definisi cukai tetap cukai tetap juga dikenali sebagai cukai sekaligus ataupun cukai lamsam di mana cukai lamsam ialah cukai yang mempunyai jumlah yang tetap sama walaupun pendapatan meningkat atau merosot misalnya cukai sebanyak RM100 maka T sama dengan 100 dikenakan terhadap individu tanpa mengambil kira tingkat pendapatan mereka. Peningkatan cukai lamsam akan menurunkan penggunaan otonomi C sebanyak perubahan C sama dengan MPC darab dengan perubahan T. Kesannya, perbelanjaan agregat menurun iaitu kita dapati bahawa T naik, C turun, C turun, AE turun. Pengurangan cukai lamsam akan meningkatkan penggunaan otonomi C sebanyak perubahan C sama dengan MPC darab dengan perubahan T. Kesannya, perbelanjaan agregat meningkat iaitu kita mendapati bahawa T turun, C turun, C turun, AE, sorry, uh, kita mendapati bahawa T turun, C naik, C naik, AE naik kesan cukai tetap terhadap gelok penggunaan. Sama-sama kita lihat bentuk geloknya iaitu paksi X, pendapatan negara. Untuk paksi Y, penggunaan. Jangan lupa untuk labelkan O origin. Dan gelok fungsi C adalah mendata dan selari ke atas iaitu satu garis lurus yang mencurun ke atas dari kiri ke kanan. Dan apabila cukai dikenakan, T naik, C turun. Iaitu daripada C kepada C1. Dan perubahan untuk C tersebut adalah sebanyak MPC darab dengan perubahan T. Apabila cukai lamsam dikenakan, pendapatan boleh guna akan merosot. Kejatuhan pendapatan boleh guna mengurangkan penggunaan sebanyak perubahan C sama dengan NPC darab dengan perubahan T. Apabila penggunaan merosot, gelok perbelanjaan penggunaan akan beralih ke bawah secara selari. Berdasarkan rajah, apabila cukai lamsam dikenakan, gelok penggunaan akan beralih ke bawah secara selari dari C ke C1 dengan kecerunan yang tetap sama iaitu MPC tersebut tidak akan berubah maka kita mendapati bahawa T naik YD turun YD turun C turun C turun maka C tersebut akan mengalihkan keluk tersebut daripada C beralih ke bawah menjadi C1 Sekian sahaja untuk perkongsian kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share dengan rakan-rakan anda yang lain YouTube channel Cikgu Tang sekiranya video ini membantu anda dalam pembelajaran. Terima kasih. Bye-bye.